Di besok kali ni bersama saya Mel Nurse Jurawat Lelaki Di City Ambulan hmm. Iaitu Saleh yeah. Sihat Alhamdulillah sihat Baik dah Alhamdulillah Besok tiga lah Baik Dah episod tiga lah kita dah Tiga lah Okay Saleh Ya yeah. Uh, sebelum apa-apa Nak Kau kenalkan diri kau saya Tentang belakang kau ke? Ha, itulah. eh. Okey, nama Muhammad Salihuddin bin Muhammad Berasal di Batu aa, Senggerang, eh? Senggerang. Batu Pahat. Uh, Sengarang eh, Sengarang. Batu Pahat. Sengarang. Okay. Okey. Pahat So kita ringkaskan aa, selepas habis sekolah tu sama belajar di Kuala Lumpur berkaitan dengan medical lah lebih kepada Kejururawatan Hmm. Uh, di masa kolej di Kota Damansara. Habis uh, belajar tu, uh, terus bertugas di Hospital Putra Abu Tupahat lah. Sebelum tempoh berapa tahun tu kau belajar? Untuk menjadi jurawat, hmm. mesti kena tiga tahun diploma. Ha, uh, tiga tahun diploma tu, selepas dapat ah uh, pasal satu lesen daripada lembaga kejurawatan baru kita boleh bertugas lah, sebagai jururawat. Selepas kau habis tamat ah uh, apa pengajian eh? Ah pengajian kau. Uh, pengajian kau kau terus masuk ke hospital Petera. ke. Tu ah dapat tu Selama selama 9 tahun. 9 tahun sebagai apa tu? ubatlah ubat uh, cuma kita penghususan kerja tu lebih kepada skop uh, masuk kamera lah, dalam badan biasanya uh, kerja kita orang dekat endoskopi room ni hmm uh, kalau orang datang dalam keadaan yang dia sakit perut tidak makan ubat doktor dah bagi ubat tapi sakitnya berulang okay. so final final decision tu kita akan masuk ke kamera uh, bila masuk kamera boleh tahu dia ada gastric type 1 type 2 Lepas, oh. uh, banyak jenis lah penyakit Ha, jadi ha, kita orang punya bilik di ni dia bukan tak popular tapi ha, dia jadi macam ha, dia bukan ward, Dia kita kita cari ha, kunci punca kenapa sakit. Ha, lepas dapat tahu doktor decide lah nak buat operation ke nak masuk ward biasa ke ha, macam tu lah. Ha, tu di apartment kita orang lah. So 9 tahun kau dekat hospital. Ha, tahun. Tak? Ada tambahan 6 bulan untuk ambil uh, specialist di Sabah. Hmm, bagi, ha, yang sama lah endoskopi cuma kita kena pergi sabar lah masa tu uh, Johor Baru tak buka lagi dekat hospital apa? Johor Baru tapi kita kena pergi Sabah mungkin Elizabeth ha, uh, 6 bulan kat sana Untung Tahun bila tu? 2015 2015 ha. Uh, kau start daripada <coughs> 9 tahun kau start tu oh, daripada tahun berapa sampai tu? Eh? Uh, start 2000, penghujung 2011 uh, Jadi start 2011 uh, dah mula di offer lah dapat offer daripada Putra hmm. Uh, kita permulaan tu kita bukan kerja endoskopi kita kerja buat biasa tu buat biasa uh, ada shift lah uh, endoskopi ni tak ada shift dia divided 8-5 hmm. uh, habis sepas tu orang call uh, tapi bila buat ni dia uh, ni lah uh, apa panggil shift lah pagi petang malam lah uh, selepas tu Uh, department endoskopi tak cukup staff so bila kita dah kita reshuffle lah Ha, ah, tu yang bermulanya kerja dekat endoskopi tu. Yes, okay, 9 tahun kau kat yeah. sana. Betul. Uh, lepas tu kemudian selepas <coughs> 9 tahun kat sana kau terus ke City Ambulance ataupun ada job lain? Uh, selepas uh, hospital, bertugas di pantai hospital selama oh. setahun. setahun. Habis pantai, masuk Delsis. Uh, dia oh, dia ada Delsis uh, di mua Muar tu pindah muah dia dua betul pat kita pindah muah ha, selepas hemodialisis baru dapat offer daripada City Milan lah ha, start hmm start dia dah sesuai lama dalam hampir setahun juga hmm, dekat muah eh muah tu dan dapat job City Milan 2024 so, ah ha, start 2024 tu baru kita start ha, uh, ranah untuk City punya Tahu oh, tak? tu Steam pun baru nak nak nak, ah, nak jalan baru, eh. ha, jalan, eh. Dia nah, pun kan 2023 lah. tapi hmm. saya official 2024 lah baru kita run. Steam ni. Tapi so kau kau asal kau duduk dekat Sengarang. Ah ha, Sengarang tu rumah keluarga. Oh, rumah belah ha, kau. jadi bila kita dah bekerja kat Putra tu kita duduk di bandar lah di Pekan Pasir. Hmm. Selepas tu uh, penghujung karier tu di Hutan Putra tu nak ada uh, ada masalah sikit dari segi hmm. rumah sewa tu hmm. so kita decide pindah Muar lah kebetulan lah ayah mentua tak sihat jadi kita terus untuk pindah sana oh, secara sama. kekal lah untuk jaga dia sampai sekarang menetap dekat Muar lah pulang-balik, betul Muak, pulang mua alik, mua pulang alik. Alik. betul oh, jauh 2 <laughs> minit lebih uh, kalau kenderaan macam kereta 1 jam 20 minit, 1 jam setengah lah kalau motor kita boleh ambil 1 jam lah okay. tolak free light, tolak jam, tolak uh, apa-apa lah uh, satu jam tu memang sampai lah ini. kecuali hujan lebat sangat dia, lah uh. tak boleh buat apa uh, ya tapi dah lama pun kerja kan uh, kerja dah nak pergi je lah uh. terus gelap juga uh. ok tu so, awal 2024 eh uh. awal kalau bulan awal 2024 kan betul the awal 2024 eh? the start the start si bulan Sampai sekarang. Sampai sekarang. Alhamdulillah. Masih lagi di sini. Hmm. Uh -huh. So, kita pergi ke babak seterusnya okay. Pengalaman Pengalaman Di ha. Siti Ambulan eh Siti Ambulan Kalau Adalah <tuh> Lama lah eh Berapa tahun setahun ada Setahun Dah awal 2004 kan Awal 2004 Sekarang hujung 2005 ke Dekat 2 tahun lah 2 ya, tahun, tahun, tahun lah 2 tahun lah Kita banyak pengalaman Selama 2 tahun tu Pengalaman banyak tu Dia Dia dia. Kira, okay, lah. kita start daripada Perangkat ada satu pengalaman yang untuk membuka pengalaman okay. ni kebanyakan pesakit kita ambil yang dah sedia hmm. dirawat untuk balik rumah respon kes yang bukanlah kata biasa tapi benda yang biasa kita nampak tapi yang kes ni uh, kes psikiatrik lah ha, dia tak gila cuma depresi lah budak tu mungkin depresi budak lagi yang umur dalam, dalam 20an lebih kurang ambil kat mana hospital? ambil kat balai polis <laughs> balai polis semua lah Ha? Huh? Budak orang tangkap apa? Uh, mak bapak dia terpaksa uh, tinggalkan dia kat situ Sekejap Sebab dia ada perniagaan So, sementara dia nak close perniagaan dia tu uh, Dia tinggalkan dekat balai polis Dan Balai polis jaga dia lah Jaga dia Yang kita kena ambil dekat balai polis semerah uh, semerah, eh. semerah Hantar ke lakin Lakin jual baru huh? uh, Jadi uh, Cerita dia Kita pendekkan Dia agresif lah kata orang tu Jadi, bila budak tu kena ambil jadi kita tak cukup ha, dalam bilion dia dia okey. Dah pun daripada semerah nak mengalir ke bandar tempat dia okey. Hmm. Tapi bila kita fikir dia sakit kan tak, tak, cukup untuk dua so, orang, seorang driver, seorang so jaga di belakang. So kita minta seorang so staff lah iaitu Daniel lah ha, uh, kita sampai ke Johor Bahru untuk oh, dia ada sekali lah. Ada sekali. Tiga dia, orang kita lah. Dia sekali. Tiga Tiga orang. Tiga orang. Tapi ha. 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 dia meronta dalam bilion. Tak ha, nak sampai bersilat. Bersilat. <laughs> dia bersilat lima bersilat, lima bersilat, aduh sama-sama bersilat, ah, ha, tahu-tahu tolak rumah tu banyak pagar ah. Ha. jadi kita nak masuk pagar pertama tu, struggle lah pagar kedua, ah, ha, lepas pagar kedua tu kita terus ah, ha, orang dalam tu settlekan lah oh, okay, okay. Ha, jadi ha, rumah tu rumah, orang panggil apa, pemulihan nak kata jiwa akhlak tu tak lah, tapi sebab dia sesuai lah dengan keadaan dia macam tu kan sebab dia ni suka beli-beli benda-benda online tanpa keluarga dia sedar macam arab benda-benda oh. yang benda-benda alkohol ni dia suka beli masa kita orang bawa dia pun baru masih bau bau arak ni Cina ah. Cina. Cina. Jadi nak tak nak terpaksa mak bapak dia bincang-bincang uh, dengan kawan-kawan uh, dia macam nak bawa dia. Ha uh, tu kita letak kat polis dululah. Dia takut kat tak, polis tapi kat oh, situ pun. De oh dekat balai polis dia tak agresif. Ha uh, dia cuma bangun, di jalan perlahan nak nak lari juga. Tapi uh. kita sempat tangkap dia semua. Uh, ada lah bambat -bambat yang tak dapat dirakam. <laughs> betul spontan ha, spontan. Selamat lah ha. sampai Alhamdulillah selamat Tapi kita rasa penat lah Jaga dia, dia kan dia. Sama satu jam lebih Dia baru tu part ke jual baru tu Kita rasa macam Pisau kat dia kan Sebab dia kuat Dia kuat Dia bukannya jenis yang uh, Tak melawan dia melawan je orang Tapi kita tak jangan agresif dengan dia lah Cuma Okay cakap baik-baik dengan dia Mak apa dia ada kat dalam tu juga Hmm Untuk support dia Hmm, masa kau bawa dia tu, waris dia tak dia? lah. Ada, mak bapak dia ikut ni. Dekat daripada balai polis ke kulai? Ah, ha, dia parking kereta kat balai polis tu. Oh, dia ikut sekali. Ha, kita bawa hmm. sekali. And sebab dia Cina, so gila cakap Melayu pun tak faham sebab so, muda budak tu pun ah, so okay, dia okay. kena bahasa yang dipaham lah bagi dia tenang sebab dia mabuk, masa tu dia bawa pengadar alkohol hmm. ah, macam tu <coughs> okay. itu salah satu pengalaman kau bawa pesakit dia nak tu sakit ke dia Ah dia pesakit sebab PSY dia ya. PSY cuma dia tak dirawat secara total di hospital hmm. dia dibawa ke tempat pemulihan ah. macam akhlak ah. macam tu lah ah. cuma dekat eh ah, sekitambahan dekat dekat sekolah. Dekat, sekolah. dekat sekolah dia macam rumah tapi ada ada cikgu-cikgu datang ke situ ah maksudnya budak-budak ni ada yang mana yang ambil periksa SPM cikgu datang dia dia orang tak ketinggalan belajar so ada aktiviti lah lepas habis belajar dia orang ada kelas berenang ada main bola tapi tu atas pemantauan lah, supaya pengisian dalam sehari tu tak bosan lah untuk tu lah macam tu ok, settle satu pengalaman kau okay. pengalaman seterusnya, kalau kau ada pengalaman yang kritikal ke pengalaman okay. yang tak boleh nak lupakan lah ni setelah sebagai apa staff ni lah. Okay. Uh, satu kes yang kita dapat call daripada rumah lah respon kes kita baru lepas hantar, uh, hantar satu patient TCA tu tapi bila dapat satu panggilan tu panggilan tu kata mmm, tu dah, dah, dah. hmm, sakit tu dalam keadaan sedar lah hmm. bila sampai dah terbalik kat lantai dah terkencing muka dah biru kuku semua dah biru kita boleh decide yang mesti dah meninggal lah tapi sebab uh, kita dah sampai jadi kita kena buat sesuatu lah uh, bukanlah kita, kita tipu waris tapi kita cuba cuba, uh, cuba. walaupun kita tengok SO2 dia dah 20% dah, dah memang oh, yeah. ha, tapi kita cuba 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 jadi kita terus on CPR, sebab dah no pulse, no bleeding dah tak ada penapasan lah tak ada penapasan tak ada denyutan nadi jadi kita tu decide CPR dan masa tu uh, saya dengan Daniel lah so Daniel masa tu buat minta bantuan lah panggilan jadi kita CPR the CPR setengah jam gila-gila lah hmm. tapi bila KKM sampai ha, memang disahkan dia memang dah tak dia hmm. Ha, tapi itu itu antara yang Orang apa pengalaman yang Respon kes yang pasien tak bernyawa um, ha, Jadi kita ambil pasien dalam keadaan sedar hmm. Set, Setiap tidaknya dia sawan je lah Orang sawan tu orang boleh boleh bergerak lagi tapi dia terus kaku Pemandu kau sampai dekat rumah tu Dia oh, ha, dah tak kata lantai, pasien dah terkencing Kita dah tahu tanda tanda tu memang ha -ha, tanda kematian ha -ha. lah Tapi ha -ha tak sebab kita kita pun dah sampai ya atas sebab sampai, kita sampai kita, sampai. cuba lain kita, ya, kita nak ha, dah mati dah ni Nanti dah kita tak kena ha. jadi tu pak ha ni isi waris akan cakap macam ni awak sebagai ha. seorang ha. ah gitu dia, dia membesar, kita kita cubalah ha Fashion muda lagi Hai. tapi kita tahu lah apa sebab dia mati sebab uh, KKM dah ambil jadi kes polis lah sebab dia meninggal dalam rumah pasien muda jadi kita terus uh, beda lah sebab dah ada bantuan lain tiba jadi tu antara pengalaman yang kedua lah yang rasa Question uh, yang tak menyamu ni mm. Tak menyamu ke? Mm. Tak <laughs> menyamu mm. yeah. so memang Dia telah tahu dah lama lah sebelum kau sampai tu kan eh. uh, tengok, tengok keadaan tu sampai dia terkencing Bermakna dia, dia nazak tu Dia nazak lalu Kita sampai-sampai memang tak bergerak lah mm. Yang keluarga ni menangis-nangis mm. lah nah, you eh. Cina Cina Ah, uh, dua kes ni Cina Satu psychiatric Cina Yang CPR pun kita buat Cina juga Hmm Okay. Okey. Pengalaman kau yang kedua. Hmm. Kena pergi ke rumah pesen respon di si pesennya. Ah, ha, pesen dah dah tak dilah tapi kita tak dan kau di, cuba sedaya upaya betul. Untuk dah tapi dia ada ajal dia. Ah, ha, ada ajal betul. Okey. Penutup pengalaman kau yang ada lagi ekstrim lagi ekstrim ataupun tak dia. Kau sebab hospital pakai mesin-mesin apa, mesin eh, sebagai uh, medik ni kan kita banyak mesin yang orang tak tahu kan uh, kadang, kadang orang tengok mesin apa ni uh, biasanya kalau pesakit yang dah penghujung uh, maksudnya bukan penghujung usia lah tapi dia nak meninggal kat rumah dia ada beberapa alatan lah macam mesin uh, medical contoh macam syringe pump tu, syringe pump ni uh, biasanya ubat tahan sakit kita letak dalam tu Hmm. jadi uh, cara menggunakannya uh, memang mesin tu akan, akan run lah akan, akan setting automatic untuk bagi dia macam ni ubat tu sentiasa jalan dengan dia lah kalau kita bagi manual takut tak lebih terkurang dan tu patient kau ambil dekat hospital lah? hospital tapi dia nak meninggal dekat rumah so, oh. so waris dah radar lah maksudnya waris dah radar kita just bawa bagi dia face mask oksigen 15 liter lepas tu campur dengan steam pump ada beberapa ubat lah jadi kita bawa dalam keadaan pesakit tu uh, memakai barangan-barangan medical lah. Jika uh, jaga, rumah. Jaga rumah tu tak, tak ada oksigen lah. Dia tak ada standby. Biasanya dia orang akan standby. Tapi kalau untuk Chinese, dia orang akan standby kantong oksigen. Uh, dia, dia, dia akan cuba selesakan lah sampai Uh, ahli keluarga tu meninggal hmm. lah. Hmm. Tapi kita untuk kita Islam, Melayu, kita carankan tak payahlah. Kalau ada red door, teruskan teruskanlah kat rumah. Jadi kita buka, kita buang banula, dia cabut apa semua uh, Lepas tu kita cakap dengan waris uh, Sakit dah Dah orang cakap uh, Dah sampai masa Jadi uh, uh, kalau Islam kita cakap doa lah ikut Masing-masing uh, punya ajaran lah hmm. Uh, macam tu lah lebih kurang Jadi dia tak, tak lah ekstrim sangat Tapi kita ada pakai barang-barang lah Barang-barang medical sebelum uh, Sampai ke rumah Yalah, ya. Lepas tu dengan orang kata usik kita punya emosi lah kan. Ha, ah, betul. Kita nak nak nak, nak cakap dengan waris Sebab ya. kita bila kita cabut barang tu semua. Ah, pasal ya lah. Wa, pesakit tu akan rasa macam ha, ah, dia macam kena nazak tau. Jadi hmm. waris semua tak tengok je macam lagi sedih lah. Alkohol gerai. Jadi kita minta izin. Apa kita nak cabut jarum ya, kita ke. Kita tak boleh main cabut Ya. Ha, ah, dia punya apa oksigen ke apa semua. Kita cakap minta izin saya nak cabut kalau kita biarkan lagi seksa uh, mayat uh, bukan mayat lah maksudnya sakit yeah, lah sakit. jadi uh, kita kena pujuk uh, dia setuju baru kita cabut lah kalau tak, tak setuju kita tak boleh cabut tapi kena cakap benda tu disimpan kan? Yelah, kita memang kena cabut tu lah. lah. Kan? kita kena, uruskan sampai orang cakap apa bar kata hospital kata okay, eh, sampai rumah cabut tu dia punya arahan dia so uh. dia, dia punya wad dia tak cabut sebab ubat masih run lagi jadi sampai rumah dia cabut lah Okey, itu sebuah sedikit pengalaman daripada staffness Saleh eh. Betul. Sikit. Yang lah tua lah, menyayat hati ah. Eh. Betul. Yalah, dia pun mengapa <coughs> kerja kan? Betul. Takkan nak kesianlah kan. <coughs> kita kerja kita kita buat kerja kita lah. Okey. Ah uh, penutup untuk macam biasalah penutup untuk City Podcast okay. untuk Steam Million ke Kena ada kata-kata penutup. Kata sedikit kata-kata uh, kita ada sediakan banyak uh, perkhidmatan. Bukan, hmm. Bukan setakat menghantar pesakit tapi hmm. kita boleh mengambil sakit. Hmm. Kita boleh pindah ke rumah-ke rumah. So tak payah susah-susah tapi dia pening kepala. Boleh call cerita hmm. ambulans. Kat belakang ni ada kita punya apa orang cakap jenis-jenis perkhidmatan dan bawahnya ada nombor telefon atau boleh pergi je City Ambulance uh, Malaysia Facebook untuk dapatkan skala Dekat description kita ada letak ha, Dekat hujung video ni pun ada juga Letak hmm. sedikit info Jadi uh, orang cakap Mungkin bukan untuk kita tapi untuk jiran kita Saudara-saudara hmm. kita tak. lah itu sajalah dan, dan terima kasih support kita orang Yang mana yang sentiasa Menggunakan perkhidmatan City Ambulance Sip. Untuk City Focus City okay, Focus uh, Terus depan hmm? Terus maju lah Okay, untuk cerita podcast baguslah sebab kadang-kadang kita tak tahu pengalaman masing-masing lah. sebab kita cuma dalam Facebook ni kita cerita uh, kes diambil hmm. dan dihantar tapi jalanan, situasi, situasi, situasi di rumah, uh -uh. kita ambil keadaan macam mana, kadang, -kadang rumah tu sendiri pun tak, tak mengizinkan untuk kita masuk hmm. dengan hmm. ambulans, kita kena angkat, pindah Banyaklah ya. sebenarnya cerita banyak tu tapi ada yang kita tahu rumah bilik sempit kena angkat dulu depan ada yang bertangga ada yang menurun hmm, saat bila kita bila kita ambil pesakit kena dia tak cerita pun rumah macam mana rumah bertangga ada yang banjir ha musim Betul. banjir masa sebelum ni ada musim banjir jadi kita banyak harangan, cabaran tu banyak itulah kita punya pun kata kita punya cabaran betul, lah betul. Kita kena tempuh ya. Eh. So podcast ni bagusnya kita Ceritalah. cerita lah cerita pengalaman, pengalaman Bukan setakat pengalaman saya tapi pengalaman macam-macam orang yang bertugas hmm? Secara langsung yang tak langsung ha, So podcast ni saya rasa lebih bagus lah untuk, untuk diteruskan Kalau kalau boleh korang support lah podcast ni dalam banyak-banyak episod Aku akan datang lah Subscribe so, guys Subscribe guys Okay dah, terima kasih banyak Sama-sama Membuangkan -sama. masa Alhamdulillah okay. Terima kasih, jumpa Okay, untuk episod yang kali ni sampai sini je. apa apa kita tunggu episod yang akan datang. Siapa kita tak tahu. Mungkin orang ambulans daripada luar kita panggil ke. Sebab episod 1, 2, 3 ni kita kita, kita je lah. Le. Okay. Mungkin lepas ni akan ada staff daripada luar lah. Mereka ambulans daripada luar. Mungkin pengalaman dia orang lagi ekstrem ke okay. kan. Kita tak tahu. Tak so, apa-apa, Terima kasih lah siapa yang tengok apa habis Siapa yang dah subscribe Terima kasih juga Apa pun kita jumpa next episode Bye Assalamualaikum Assalamualaikum